Ustaz? Orang lain tadi saya dengar ada orang nak tanya berkenaan dengan isu apa tadi? Ada? Nampak D. Apa dia berkenaan untuk orang apa tu? D. Ada, saya terima ugutan tuan-tuan. Ini daripada, ini maklumat tuan-tuan. Daripada katanya ada 3 orang anggota LTTE pada Selangor yang datang akan datang ke Johor ni untuk membunuh saya lah. Kita tengah buat siasatan tuan-tuan. Itu maklumat. Maklumat yang kita dapat, intelijen yang kita dapat, siasatan kita sedang jalankan lah. Macam saya katakan lah, isu LTTE dan isu hutan pada saya ni bukan benda yang baru. Saya tidak mengambil ringan sebarang hutan kepada saya ataupun kepada mana-mana pegawai saya lah. Kita akan menjalankan siasatan terperinci untuk mengenal pasti suspek-suspek yang terlibat dan mengambil tindakan susulan. Ini sebabkan apa Datuk? Saya tak pasti isu terbaru tak ada kaitan dengan saya dah. Sebab saya pun dah meninggalkan Bukit Aman, Ketua Pengarah, Ketua Penolong Pengarah Kantor Terorisme sejak Februari tahun ini tuan-tuan. Saya tak buat lagi isu-isu keganasan. Saya tak tahulah kenapa isu ni ditimbulkan kembali. Mungkin ada ura-ura yang mengatakan LTTE nak dikeluarkan daripada senarai pengganas kita lah. Yang dikeluarkan oleh KDN, saya tak pasti. Mungkin ada pihak-pihak yang tu cuba mengambil kesempatan, mungkin juga untuk memanaskan kembali isu LTTE, saya tak pasti. Ugutan tu bila Datuk? Ugutan tu bila Datuk? Minggu lepas saya. Melalui apa tu? Kita dapat maklumat daripada panggilan telefon seorang individu lah. Dia bagi detail lah alamat rumah yang kata 3 orang nak buat pasangan. Kita dengar siasat. Setakat ni siasatannya mereka berada macam mana siasatan tu? Sebab individu ni berada di Selangor. Masih berada di Selangor lagi. Maklumat yang saya dapat kata ada 3 individu daripada Selangor nak datang ke sini lah. Kita minta Selangor untuk membantu kita. Tok, ugutan tu macam mana Tok? Dia surat layang ke ataupun dia telefon direct ke dia Tok? Dia telefon pejabat dia, PA saya. Tok orang lokal ke? Kita percaya orang lokal lah. Dia lah bahasa Malaysia dia menggunakan. Mungkin dia lah lokal lah sebab bahasa Malaysia. Mungkin mangsa tu ada kaitan dengan tertentu lah kat sini. Tok yang kau tu informer lah, bukan suspek. Orang awam. So, dia dah dijejaki ke rumah tu ke sebenarnya tu? Dalam siasatan. Okey, tu dah? Okey. Terima kasih. Dia akan membuat tangkapan dalam masa terdekat ke sebenarnya? Tak sabar, ya? Titi tak sabar, nak tangkap, ya? InsyaAllah nanti kita tangkap. Terima kasih, tuan.